Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Ahmad Fadli bin Syahri, Timbalan Ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia yang juga Ahli Parlimen Pasir Mas. Saya akan membacakan kenyataan daripada Ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia, Saudara Haji Khairul Nizam Khairuddin, yang mengulas berkenaan dengan keputusan inquest pada hari ini. Dan selepas itu kita akan buka kepada soal jawab. Dewan Pemuda PAS Malaysia melahirkan rasa syukur dan gembira dengan keputusan inquest pada hari ini, walaupun wujud kacau ganggu yang datang dari pihak-pihak tertentu sehingga beliau diputuskan telah menghina mahkamah. Keputusan hari ini dapat memudahkan proses untuk menegakkan keadilan untuk Adib. Keputusan inquest ini sekurang-kurangnya melegakan hati rakyat dan mengembalikan keyakinan kepada institusi mahkamah. Hal ini kerana daripada awal lagi, kebanyakan rakyat menganggap inquest sebagai telah lebih daripada mengamburi mata dan menutup kelemahan pembunuh mencari pembunuh sebenar Adib. DPPM percaya apapun sebab luka yang menyebabkan kematian Adib, tidakkah ia merupakan seorang anggota bomba yang tidak bersalah yang terkorban di dalam rusuhan ini. Justru berdasarkan keputusan inquest pada hari ini yang memutuskan kematian arwah Adib sebagai satu jenayah, kami menuntut supaya pertama, peguam negara perlu dipecat atau sekurang-kurangnya perlu direhatkan untuk satu tempoh sehingga keadilan untuk Adib berjaya dicapai. Kedua, peguam negara tidak perlu membuat permohonan semakan semula atau rayuan terhadap keputusan inquest. DPPM mendesak agar polis meningkatkan siasatan dengan memanggil semula tertuduh yang pernah dilepaskan. Cari segera membunuh Adib dan mulakan proses pendakwaan mahkamah. Tidak cukup sekadar siasatan, dalang sebenarnya menjadi pencetus rusuhan bagi kami ialah Esko Negeri Selangor, V. Ganabitarau, perlu juga didakwa dan dihadapkan ke mahkamah. Terima kasih. Dan kita sangat-sangat bersyukur terhadap keputusan inquest pada hari ini yang telah pun diputuskan, dibacakan oleh coroner sebentar tadi, yang membuat kesimpulan bahawa berdasarkan keterangan pelbagai pihak, kematian almarhum Adib adalah kerana jenayah. Takbir! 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 Ada soalan? Dewi, kenyataan ni atas PAS ke Umar? Apa dia? Yang ni kenyataan di atas nama Dewan Pemuda PAS Malaysia. Ada soalan lagi? Dan bagi kami, kami menganggap bahawa keputusan yang dibacakan oleh coroner sebentar tadi merupakan satu keputusan yang cukup adil kerana beliau telah menyebut daripada pelbagai sudut sama ada hukum fizik dan sebagainya, dan kita kira ini merupakan keputusan yang terbaik. Langkah seterusnya, cari pembunuh Adib dan peguam negara kita desak untuk berundur, bercuti daripada campur tangan di dalam keputusan atau kes almarhum Adib ini. Takbir! Daripada segi UMNO, ada apa-apa komen tak? Segi pemuda UMNO, kita melihat pada hari ini, kita bersyukur, alhamdulillah, ini semua adalah doa daripada rakyat Malaysia. Kita nak tengok undang-undang kita di segi kata apa perundangan pada hari ini ditegakkan. Jadi kami di segi pemuda UMNO Malaysia, seperti mana daripada PAS juga, sahabat kami, kita bersama untuk mendukung dari segi perundangan negara ini supaya kes Adib ini, dia bukannya isu perkauman, dia isu yang melibatkan keadilan dan juga kemanusiaan. Jadi siapa jua yang menimpa seperti mana arwah Adib, kita wajar membela nasib mereka. Jadi saya kira pada hari ini alhamdulillah, syukur, ini semua adalah doa rakyat Malaysia itu sendiri. Terima kasih. Daripada segi peguam negara, apabila ada apa-apa komen tak untuk peguam negara? Saya, pandangan saya bersetuju dengan pandangan daripada sahabat saya YB, dan kita berpandangan peguam negara perlu meletak jawatan dan paling kurang pun direhatkan. Itu. Okey. Terima kasih.